بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله الامين نبينا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة لا يوم الدين اما بعد pelajaran kita dalam رياض الصالحين رياض الصالحين di dalam باب العلم kitab yang menyebut tentang ilmu sambungan kita dalam hadis yang ke 1388 wa an abi darda radhiyallahu anhu qol sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man salaka tariqan yabtaghi bihi ilma سهل الله له طريقا الى الجنه وان الملائكه لتضع اجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع وان العالم لا له من في السماوات ومن في الارض حتى الحيتان في البحر حيتان في الماء وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب وان العلماء ورثه الانبياء وان الانبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما انما ورثوا العلم فمن اخذه اخذ بحظ وافر رواه ابو داود والترمذي بسند صحيح artinya daripada Abu Darda radhiyallahu anhu Abu Darda gelaran dia seorang sahabat Abu Darda katanya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang menempuh jalan untuk mencari ilmu ilmu pengetahuan ilmu di sini kita dah bahas dah dalam siri yang lepas maksudnya ilmu agama ilmu agama ilmu tentang Allah tentang akhirat tentang halal haram maka Allah akan mempermudahkannya satu jalan menuju ke syurga subhanallah siapa dia nak pergi ke syurga maka dia kena pergi berjalan menuntut ilmu sebab kalau kita tak tuntut ilmu kita duk sangka benda tu baik oh baik ni tak ada masalah apa-apa eh hey tengok-tengok dalam kita memang bermasalah jadi perbuatan kita amalan kita tidak bertepatan dengan apa yang dikendaki oleh Allah dan Rasul bila bila kita buat ilmu tanpa kita buat amalan tanpa ilmu pengetahuan dan bahawasanya segala malaikat itu meletakkan sayapnya kepada mereka yang menuntut ilmu kerana redha dengan apa yang diperbuatnya subhanallah siapa nak suruh mendapat penghormatan daripada malaikat malaikat rendahkan sayap dia kepada siapa kepada penuntut ilmu nanti orang tua sedih pula hmm, minta maaf lah ustaz saya tak menuntut ilmu sekarang sekarang ni kita menuntut ilmu ke tidak menuntut ilmu termasuk di kalangan orang-orang yang duduk dalam hadis ni alhamdulillah kata Alhamdulillah. Orang tua ke orang muda ke. Bukan menuntut ilmu masuknya, masuk, pergi masuk sekolah. Duduk atas masjid, menuntut ilmu. Kau ada buat apa ni? Menuntut ilmu. Allah. Ini kelebihan besar. Malaikat. Malaikat. Redha. Suka. Hormat. Kepada orang menuntut ilmu. InsyaAllah dalam satu siri nanti, Anak akan buat satu tajuk. Orang-orang yang mendapat penghormatan daripada malaikat. Eh. Salah satu daripadanya talibul ilmi malaikat rendahkan sayap. Orang-orang yang berjuang fi sabilillah malaikat doakan kepada mereka. Orang yang duduk di saf awal, orang yang mari awal ke masjid, semua ni kita akan senaraikan daripada hadis-hadis yang jelas yang sahih yang menunjukkan bahawa malaikat memberi penghormatan, doa, istighfar kepada beberapa golongan yang tersebut. Allahu akbar. dan sungguhnya orang yang alim itu orang yang alim tadi orang belajar ni orang alim dipohonkan keampunan baginya oleh semua penghuni langit dan penghuni bumi sehingga ikan-ikan yang berada dalam air ikan pun berdoa untuk dia Allahu Akbar kita ni rasa pelik kalau tidak ikan berdoa burung mendoakan orang-orang alim pelik pelik apa? Rabbuna allazi a'ta kulla syai'in khalqahu Allah Taala yang buat segala makhluk ini, kamu ni dia beri petunjuk pada makhluk itu untuk berdoa, berzikir. Yang dalam cerita tu, tusabbihu lahu as wal ardu wa man fihin. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah sebut dalam dalam surah Al-Isra ayat 44, tusabbihu lahu as Langit dengan bumi bertasbih memuji Allah Taala. Hmm salah segala benda atas dunia ni tasbih cuma kamu la tafqahun kita yang tak faham duk tasbih kita dengar ayam duk kuku ah oh, bising ayam ayam duk tasbih kita dengar apa saja haiwan-haiwan lain mungkin suara dia duk tasbih kita duk marah dengan dia masa kita tidak faham apa yang dia kata so Allahu akbar Allah tengok ni dan keutamaan orang yang mengetahui orang alim di atas orang yang beribadah ibadat tanpa ilmu saja seperti keutamaan bulan di atas segala bintang-bintang dan bahawasanya para alim ulama adalah pewaris para nabi subhanallah dia panggil orang alim ni penerima pusaka nabi alaihi wassalatu wassalam sebab apa pasal apa hebat dia sesungguhnya mereka tidak meninggalkan dinar atau dirham para ambiak tak tinggal harta bahkan mereka itu mewarisi ilmu pengetahuan dia tinggal kepada anak dia dia tinggal kepada pengikut-pengikut dia apa dia ilmu dia tak tinggal harta kalau tinggal harta orang berebut macam kita hari ni kalau orang itu ada projek ramah tak ramah orang ikut dia ramah sebab nak projek tapi walaupun tak ada projek orang-orang alim Alhamdulillah murid-murid dia yang ikhlas belajar karena nak ambil ilmu daripada dia maka siapa yang mengambil ikan-ikan ikan ilmu maka dia telah mengambil bahagian yang paling sempurna hadis ini dalam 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 Abu Daud dengan Tirmizi kata ulama rahimahullahu taala kalau orang tanya kita ulama warasatul anbiya orang alim ni orang yang menerima pusaka nabi pusaka apa tu duit la, pangkat kedudukan atas dunia ni ada yang ada kedudukan ada yang tak ada kedudukan maka cuba kita senarai tanda di situ wawarisul amal yang pertama sekali ulama ni mempersakai amalan sebagaimana yang alim sebagaimana para ambiak beramal dengan ilmu dia mengajar pada masyarakat maka ulama mengambil tanggungjawab ini beramal dan menyampaikan itu kerja itu pesaka yang dia terima yang kedua warisud da'wati ilallah Ulama menerima pusaka dakwah ajak orang kepada jalan Allah Azza wa Jalla. Yang ketiga waris hidayatul khalqi. Ulama menerima pusaka memimpin manusia ke jalan yang redai oleh Allah Azza wa Jalla. Maka ulama warasatul anbiya maksud menerima pusaka ini menerima tugas, menerima jawatan menerima amanah menyampaikan mendidik manusia mengajak manusia ke jalan yang diridai oleh Allah azza wajalla jadi kerana itulah para ulama hebat sebab apa hebat hebat kerana mereka telah menyambung tugas para anbiya alaihi wassalatu wassalam pengajaran hadis Islam menggalakkan umatnya supaya menghormati dan memuliakan orang yang menuntut ilmu serta mendoakan kejayaan bagi mereka bila kita tengok penuntut-penuntut ilmu kita hormat dia kita sayang kepada dia dia nak apa? nak nak kita tolong beli nak makanan, beri makanan nak bantuan, bagi kita sendiri nak jadi penuntut ilmu sepenuh masa tak dapat malam-malam begini yang dapat lepas maghrib insya Allah sekejap tunggu bolehlah hak lain tak maka kita bantu orang-orang yang akan menyambung tugas warasatul anbiya ini penerima pusaka nabi-nabi mudah-mudahan kita ada syarikat sama bila orang itu sudah berjaya yang kedua menghina dan menyakiti para ulama dan orang yang berilmu termasuk dalam gulungan orang yang fasik orang ulama betul-betul beramal dia masalah hari ini masalah zaman kita hari ini tak tahu hak mana ulama sebenarnya siapa dia ulama ada kau orang duduk dalam persatuan ulama itu dia kira ulama dia dalam dewan, dewan ulama ah, ni ulama walaupun tak tahu apa asal ke lah. ulama di sini para ulama mentarifkan di antaranya al imam al ghazali rahimahullah orang yang reti pandai quran hadis dan beramal dengan ilmu dia kalau sangat pandai saja bertari bertai profesor tu datuk ni tapi ilmu tak pakai bukan ulama itu dia panggil orang orang ada maklumat tentang ilmu tersebut. Naam. Ya. Dan yang ketiga para ulama adalah pewaris para nabi untuk menyampaikan ilmu pengetahuan kepada masyarakat. Nah, ini tiga pengajaran. Yang keempat, setiap ilmu yang dipelajari hendaklah diamalkan terutamanya untuk mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama ada dari segi akhlak, ibadat dan lain-lain sepatutnya lagi tinggi darjat seorang alim itu maka kita tengok lagi hebat dia dengan Allah Azza Wajalla. itu baru lama tengok oi, orang ni mengaji lama ni oh banyak tok guru, tok guru dia mengaji tapi tengok ibadat lebih kurang orang jahil ya? kalau tanya dia buah derah lagi pada tok-tok jahil dia kedai kopi kalau tengok penampilan tak nampak kita nak tengok kewarakan maka sukar bagi masyarakat jadi dia nak maksud ulama orang yang beramal dengan ilmu dia menunjukkan bahawa ilmu yang ada dalam dada dia dia telah praktis telah amalkan kalau kita tengok dia seolah-olah macam kita tengok para anbiya alaihi wassalatu wassalam dengan ilmu mereka Allahu akbar ini kita bimbang yang kita nak cari di mana hari ini insyaallah masih ada lagi atas dunia ini tapi agak sukar tidak semudah yang yang disangka حديث يستر وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: نظر الله امرا سمع منا شيئا فبلغه كما سمعه فرب مبلغ فرب مبلغ او عام مبلغ او عام سامع تكا بغي فرب مبلغ او عام سامع rawahu at-tirmizi wa qala hadithun sahih maksudnya kata ibnu mas'ud aku dengar rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah akan memberi kenikmatan nadarallah nadra yani hasanahu Allah taala bagi kebaikan kenikmatan keindahan ke atas seorang yang memperdengarkan ucapannya di kalangan kami dan menyampaikannya pula kepada orang lain seperti mana didengarinya hmm. jadi Nabi kita doa Allah Ta'ala akan beri kebaikan kepada man sami siapa dia dengar ilmu kita ini kemudian dia menyampaikan kepada orang mengikut dia dengar ini kelebihan ulama hadis dia dengar daripada Nabi SAW dia menyampaikan seperti yang dia dengar faballaghahu kama sami'ahu. Dia sampaikan sepertinya dia dengar. Jangan duk sampai satu kali. Dalam kita hari ni tak tahu mana. Duk au kama qas macam. Tak tengok dalam kita macam mana lafaz hadis. Lah. Fa rubba muballighin au au amin sami'. Fa muballighin boleh jadi orang yang menyampaikan itu orang yang disampaikan itu didapati lebih mendalam pengetahuannya daripada orang yang mendengar nah, itu dia nak muballagin rubah muballagin ay, orang yang disampai contohnya orang ini rawi Muhammad bin bin Hasan rawi hadis dia dengar hadis dia dengar saja tapi bila dia sampai kepada orang lain Masya Allah orang ni bila terima hadis ni dia boleh istimbak lagi boleh mengeluarkan hukum boleh membuat buah hujah boleh jadi boleh menggali Nabi kata boleh jadi orang, orang orang dengar orang yang disampaikan itu lebih pandai daripada orang yang mendengar ini berlaku hari ini banyak orang, orang dia orang mendengar ini dikira macam pelapor saja pemberi maklumat tapi orang lain itu yang lebih alim lebih pakai daripada dia tidak semestinya sebab itulah kita tengok hari ini tafawud berbeza-beza ni orang yang dengar dalam majlis kita ni berapa ratus orang ada banyak ratus orang contohnya keluar nanti ada orang tunggu kat luar mung semua duduk sini cerita kepada saya apa yang kamu dengar cerita yang kamu dengar apa tadi agak-agaknya berapa peratus kita boleh cerita balik kepada orang apa yang kita belajar malam ni hak sah boleh ceritanya kalau ada cerita nak kau tak buat itu sah ingat bak-bak lain tu agak sukar dan kalau dia bawa cerita sekalipun boleh jadi orang yang dengar cerita tu lebih pakeh, lebih alim, lebih hebat pemikirannya, lebih tajam dia punya akal maka dia lebih lebih lebih, lebih memahami isi kandungan hadis yang sampai kepada dia. Ya, Nabi kata, "Rubba muballagin" boleh jadi orang yang disampaikan itu lebih lebih pandai daripada orang yang didengar. Yang pentingnya orang yang dengar itu masya-Allah dia dapat pahala menyampaikan dan orang yang mendengar pula orang yang disampaikan kepada dia pula dia boleh lagi mengeluarkan istimbak hadis-hadis itu afqah wa asyadu amalan bahkan lebih kuat lagi amalan dia daripada orang yang menyampaikan betul tuan-tuan boleh perhati tengok hari ni kita tengok tak usah duk banding dengan rawi-rawi hadis sabsahalah zaman kita hari ni berapa ramai orang yang mengajar orang oh hebat sungguh dia pening ceramah ni 2 jam orang tengah ngantuk dengar tapi dia sudah amalan mana tak kuat mana sudah-sudah seramah -sudah tengok MasyaAllah, tabarakallah Minu air petangnya kiri ha. Sudah-sudah minum air keluar daripada bilik makan pe, Wuih sebatang pula Hei Tengok-tengok naik atas kereta Anak perempuan tak apa tu Dua mana awak ha, Tengok Celaru Ada orang macam tu Maknanya, Sebagai mana dalam hadis yang kita lepas Nabi kata ada bomi ni Yang menakung air Tapi tak tumbuh-tumbuhan Tengok Ingat tak bandingan yang lepas bumi yang tak air mana orang lain yang boleh manfaat daripada air dia tu dia hanya simpan air saja orang lain tu boleh timbul ambil ada bumi yang masya Allah air masuk dalam bumi tumbuh-tumbuh yang keluar ha, itu yang kita nak dia faham dia boleh menyampaikan kepada orang ni kita menyampaikan kepada orang orang lain beramal kita tak nasalullah salam atas wal afiyah Allahu Akbar darul Mera'an Ini kelebihan kita belajar hadis bila kita dengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kita sampaikan. Pengajaran hadis Islam menggalakkan umatnya supaya menuntut ilmu sama ada ilmu fardhu ain atau fardhu kifayah. Ini jelaslah. Segala ilmu yang didengari dan dipelajari hendak lah disampaikan kepada orang lain. Kalau tidak ilmu itu terbantut, orang panggil terhenti di tengah jalan saja, tidak sampai kepada sasaran yang sebenarnya. Yang ketiga seorang yang hendak yang hendaklah bersifat amanah dan tidak mengkhianati syarak dalam menyampaikan ajaran Islam kepada orang ramai. Ha, ini adalah. Nabi kata sampaikanlah kama sami'ha ah. seperti kita dengar. Yang kita takut hari ini berlaku penyelewengan di dalam menghuraikan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut macam ni. Kita hidup ke tabligh, duk korek sana sini nak suruh menepati hadis dengan hawa nafsu kehendak kita. Takut ini bahaya. Bila mari bala kehilangan kapal terbang, orang dok korek dalam Quran. Akhir sekali keluar angka berapa? Angka 24. Eh? Kau tak baca belakang sini. Kau tak baca selamat. Keluar angka. Oh bilangnya surah ni sekian-sekian berlaku pada tarikh sekian pada pukul sekian habis cerita jadi Quran ini tu duk mai bilang dengan angka hidayah petunjuk Al-Quran tak ada juga Al-Quran ini ditafsir dengan cara tafsir Quran Al-Quran membawa hidayah bukan duk mai dengan angka-angka tersebut ingat mai orang yang dengar ilmu mesti menyampaikan kepada masyarakat walaupun dia tidak beramal bagi tahu ini haram kalau orang tanya tuan saya sendiri tu nampak macam tu nampak macam mana aku Allah Ta'ala uji tak lepas lagi ujian mu ambil mengaku ni dok kadang-kadang ahli-ahli agama ni cari patuah orang tu cari pandangan orang ni korek situ sini nak suruh sah apa perbuatan dia nak suruh jadi pasal tu anda tengok bila kita baca satu cerita nakal cerita nakal apa pengajaran seorang ni hilang dia punya barang barang dia hilang dia berdoa ya Allah Janganlah barang-barang aku ni jatuh ke tangan orang orang, orang miskin, orang fakir dan orang fakih. Tahu siapa dia? Orang miskin, orang fakir dan fakih, fakih ni orang reti pekoh Hoi, terkejut orang dengar. Hai dia kata ajai doa awak ni. Apa ajai Orang fakir kita tahulah kalau jumpa barang dia ambil lah sebab dia fakir, dia mustahak beraja tapi yang yang pakih itu yang pandai pekoh itu kenapa pula mu tak mahu dengan dia dia kata dia pandai cari hujah akhir sekali barang aku ni jadi hak dia sindir tajam tak ada ya, sindiran tajam Kita tanya ustaz ni boleh tak boleh Allah khilaf saya masalah khilaf ni ingat ada cerita ikan besar dulu kau tak ingat dah dia lama-lama kena cerita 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 orang dapat ikan besar pelik besar dia kata boleh makan kau dok ikan dia tanya tok guru tu tanya ustaz sama saya Syekh ikan ni boleh makan tak? besar ni dia tengok eh tak boleh makan ikan besar kita boleh makan kecil-kecil Allah silap tadi Syekh apa dia silap? saya duk fikirlah kalau boleh makan saya nak bagi dengan tak Syekh bagi dua ah, dia kata tunggu ya. takut ada kitab lain pandang yang lain pula buka kitab lain jumpa pula ah, boleh ada ni pandang yang silap tengok tadi ha, ini yang kita bimbang ini kebimbangan kita takut jadi macam ni bila kepentingan kita kita korek cari pandangan khilah sana khilah sini kau do'ah eh tu muka birul asah lah apa lah akhir jadi boleh walaupun kita tahu pandangan ni do'ah eh, disebut bercanggah dengan dalil yang sahih tapi nak pertahan juga sebab apa sebab hawa nafsu setuju ha. macam macam hari ni bila anak tegur manusia duduk bergendal atas masjid Woi oh, bukan mari kuat lagi cari korek hujah sana hujah sini kita kata tak ada hujah mana nabi pernah buat tak buat ngendai aja lepas nabi wafat Abu Bakar ada buat tak ada Ali buat tak buat uh, tabi'in buat tak buat tapi korek juga cari sana sini syekh tu syekh ni akhir kali bergendai juga dalam masjid pasal yittiba'ul hawa nak ikut kehendak nafsu kita nak nah, ini masalah mana dalil ulama-ulama salah ada buat tak ada tapi cari tashabaham itu qalbithati macam dalam dalam kuliah kita malam duk cari benda-benda yang mutasyabihat yang kesamaran ini supaya untuk mengeluarkan supaya kita dapat buat nasallullah salama hadis yang seterusnya wa an abi hurairah radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man suila an ilmin fa katamahu uljima yawmal qiyamati bil min nar rawahu abu daud wa tirmizi wa qala hadisun hasan maksud dia daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang ditanya atau disoal daripada satu ilmu orang yang mari tanya kita ilmu tentang halal haram tentang Allah tentang Rasul sallallahu alaihi wasallam lalu dia menyembunyikannya yakni tidak suka menerangkan yang benar kita sembunyi kebenaran sebab bercanggah dengan perbuatan kita atau tak mahu orang faham masalah ni atau atau apa saja apa jadi maka ia akan diberi penutup di mulutnya uljima dikekang mulut dia ni lijam ni ingat kuda orang pakai tali di mulut dia tu nah, itu, itu, itu itu kekangan lijam pada hari kiamat itu dengan penutup ke kekangan daripada api neraka wal iaz billah jadi kalau orang tanya ingat baik-baik jangan ada sembunyi siapa saja tanya jawab nah, tapi biar beradab lah ana minta maaf cara terbuka di sini khususnya orang-orang yang bertanya melalui SMS tanya melalui email tanya melalui alat-alat moden ni whatsapp apa benda ni facebook ni Ana minta maaf banyak-banyak. Tak sempat nak jawab, nak layan tak sempat. Kalau orang betul-betul nak tahu, sama ada dia pergi jumpa ustaz ataupun dia telefon. Bawa orang boleh huraikan ni dengan 5 sen dia bagi, 5 sen. 5 sen sekali SMS sudah. Lepas tu dia jawab, "Ustaz, saya nak terangkan pandangan ulama berserta dengan dalil-dalilnya." Tuan-tuan bayangkan, berapa lama saya kena menulis, duk mecek telefon nak jawab soalan dia tu dia habis lima sen saya habis tengah malam duduk cokoh situ maka minta maaf kalau insyaallah dia tidak termasuk dalam tajuk ini sebab orang yang bertanya pun bukannya tanya kalau nak tanya sungguh pergi mengadap tu guru bukannya nak main boleh lah kalau dia kalau dia layan alhamdulillah tapi kalau tak layan pun insyaallah tidak termasuk dalam nanti ada pula orang tulis surat pula ah, ustaz tak layan soalan saya akan dikekang ngapin ngakoi kemak ah berat kita kena kita sekali ndak itu dari sudut adab etika adabul mufti wal mustafti Imam Ibn Salah tulis sebuah kitab tajuk dia adabul mufti wal mustafti ada orang nak bagi fatwa dan orang yang meminta fatwa ha, orang yang nak minta fatwa kena ada adab juga jangan duduk main tak kali jadi kalau orang ni ditanya tak jawab ulama mengatakan ilmu di sini kalau orang itu betul-betul mari nak belajar ilmu dia mari ustaz, tuan guru, semua syekh saya nak tahu masalah gini-gini. Boleh? Nah itu buat kena jawab. Tapi kalau tengok muka dia ni bahasa jenis muka nak main kita. Dia bukan tak tahu. Ada dia mari nak nak tahu kita tahu ke tidak. Nak menguji. Ataupun dalam istilah lain dia panggil soalan malaikat. Tahu soalan malaikat? Kan malaikat Jibril waktu mari tanya Nabi, apa itu Islam, apa iman, apa ihsan. Dia bukan mari nak tanya nak tahu, dia mari nak tanya nak tengok Nabi tahu ke tidak. Nah, jadi kita panggil kalau orang mari soalan menguji bahasa jenis soalan malaikat lagu ni tak jadi masalah kalau tak jawab apa. Bahkan kita boleh main dengan dia sebab dia mari bukan nak belajar, mari nak menjatuhkan, menjatuhkan kita. Pengajaran hadis, setiap orang Islam wajib menyampaikan ilmunya, terutama ilmu agama, sama ada secara lisan atau secara tulisan dengan niat yang ikhlas. Jadi sekarang ni orang duk tanya banyak soalan saya ni belajar dengan syekh youtube boleh pakai tak boleh pakai dia panggil syekh youtube sekarang ni, ni macam kita kuliah ni malam ni bila masuk dalam youtube orang boleh belajar jadi jawabnya insya Allah tak jadi masalah sebagaimana tuan boleh baca di kitab ilmu sebagaimana kita boleh dengar ilmu sebagaimana demikian juga kita boleh tengok dan kita dengar ilmu yang disampaikan cuma pastikanlah maklumat yang disampaikan oleh orang yang kita ambil itu maklumat betul ambil dalam channel dia sendiri ambil dalam blog dia sendiri kalau ambil orang lain di zaman fitnah hari ini bahaya boleh jadi dia potong kerak ayat potong sini sambung orang lain kita kata oh dia ni ni pandangnya dia rupanya tapi kita nak kata perkara ini tidak boleh tidak sah dia kerak perkataan tidak perkara itu jadi boleh sah punah tak usak usak dia punya makna tidak satu kalimah tidak ni kalau gugur lari makna berapa puluh kilometer beratus kilometer lagi dia punya dia punya arti ini ingat Allahu Akbar ha, secara lisan atau tulisan ataupun secara YouTube insyaAllah ini termasuk dalam belajar ilmu yang kedua orang yang menyembunyikan ilmu atau tidak mahu mengajar orang lain adalah berdosa besar dan akan mendapat balasan yang amat pedih di hari kiamat nanti nah, ini berapa ramai kita tengok ada di kalangan asatidah kita ni ustaz-ustaz kita ni memang berpanggil sedemikian tak mau mengajar oh, saya mengajar dari di sekolah orang pergi jemput nak suruh mari kuliah di masjid tak mari dia kata di sekolah dia mengajar tak cukup ilmu ni disebarkan dari seluruh tempat seluruh dunia hadis yang seterusnya wa anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله عز وجل لا يتعلمه الا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنه يوم القيامه يعني ريحها الله اكبر ini ini hadis menakutkan kita رواه ابو داود باسناد صحيح apa dia kata di sini daripada abu hurairah radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang mempelajari sesuatu ilmu pengetahuan ilmu agama maksudnya. Tanda itu ilmu ilmu agama. Bukan kerana menuntut keredaan Allah. Kenapa belajar ilmu agama ni? Sebab mudah nak cari makan. Mudah nak kutik kain sarung orang. Mudah nak pergi cari beras, nak cari. Ah Itu yang kita nak haram. Mudah dapat pangkat, mudah-mudah belaka. Ha? tidak juga mempelajari yang melainkan supaya mendapat atau memperoleh sesuatu tujuan dunia nak dapat pangkat besar nak dapat dapat tu dapat ni apa balasan orang yang demikian tidak mendapat balasan syurga di hari kiamat nanti Allahu akbar nasalullah keselamatan dan afiah iaitu bau harum syurga tidak dapat dirasainya macam mana kalau tak dapat bau harum macam nak masuk dalam syurga nasalullah keselamatan maka di sini para ulama membahagikan ilmu dua kategori ilmu agama, ilmu akhirat dan ilmu keduniaan kalau kita belajar engineer, belajar accountant, belajar tip, orang kata membelajar belajar untuk apa ni? saja, dapat pakat besar tak berdosa sebab memang dia belajar ilmu keduniaan di bawah ilmu fardu kifayah yang disebut dia tidak tidak berdosa bagi dia tapi kalau dia betul cahaya dia boleh pahala melalui belajar ilmu ni ilmu handasan saya nak nak lepaskan fardu kifayah nak bantu pembangunan umat Islam supaya kita tidak diperbodohkan oleh orang orang kafir maka walaupun dia belajar sains belajar teknologi dia dapat pahala sebab saya nak buat bangunan mempermudahkan orang yang nak beribadah nak dapat pahala yang jadi problem bagi kita yang menakutkan kita ini ialah ilmu agama belajar ilmu agama salah niat khalas syurga tak matap bangun timbul persoalan hari ni sikit orang duk tanya macam mana kita belajar agama hari ni ada sijil pondok kita ni ada sijil ada setengah pondok dia tak ada sijil kalau ada sijil tak ada dia kira tidak ikhlas itu sebahagiannya la kita mengatakan sijil itu wasilah alat bala dunia akhir zaman ini orang menilai orang dengan sijil orang menilai orang dengan apa dengan sijil kalau tak ada sijil alim langit pun ok tak nak kerja dia orang dengar kuliah dia ceramah dia tapi nak bagi kerja kepada dia tak boleh tak boleh bagi jawatan sebab dia tak ada sijil itu masalah maka para ulama mengikrarkan bahawa ambil sijil tidak menjadi masalah yang jadi masalahnya niat rusak itu niat kita nak, nak ngaji agama ni kerana dunia ini yang jadi masalah perbetulkanlah eh perbetulkanlah niat kita semua anak-anak kita ni pelajar-pelajar kita ni supaya kita tidak termasuk di kalangan orang-orang yang dikutuk yang jauh daripada rahmat Allah azza wajalla pengajaran hadis menuntut ilmu pengetahuan sama ada yang diwajibkan atau yang disunatkan hendaklah dengan cara ikhlas semata-mata untuk mendapat keredaan daripada Allah azza wajalla yang kedua orang yang menuntut ilmu bukan kerana Allah tetapi Allah kerana ingin kepada kemewahan dan kesenangan hidup tidak akan mendapat balasan surga di akhirat kelak. Allahu akbar. Ini amaran ini keras. Yang ketiga seorang wajib menuntut ilmu semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Kalau mari sekali sekala lah mari aku ni nak apa ngaji agama ni nak apa pakak besar ni. tengok syekh-syekh kita pensyarah-pensyarah kita ni ke ngaji agama hebat. Dia mari. Godaan macam ni tepis. Auzubillah minasyaitanir. La aku berajak kerana Allah bukakan sapa-sapa. Ah ha, barulah kita dapat kedudukan. Hadis yang terakhir dalam bab kita ni wa an Abdillah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas walakin yaqbidu al-ilma biqabdhil ulama hatta iza lam yubqi 'aliman ittakhazan nasu ruusan juhalan fasuilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu muttafaqun alaih <coughs> daripada Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma katanya aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya Allah tidak menghapuskan ilmu daripada manusia dengan cara sekaligus diangkat terus tak ada akan tetapi Allah menghapuskannya dengan cara mematikan para alim ulama sehingga apabila tidak ada lagi alim ulama manusia akan melantik ketua-ketua mereka dari kalangan orang bodoh dan jahil. Hari ini jadi kijaran ni. Jadi kerja. Orang yang pegang jawatan keagamaan bukan daripada orang agama. Dia panggil pentadbir-pentadbir awam yang sudah pinceng ke mana-mana tak ada tempat, pergi letak di abidah agama. Orang yang tidak pandai, agama mentadbir agama, kita boleh nampak kepincangan akan berlaku. Bukan bidang dia, dia tak faham masalah pun. Maka jadilah. Hmm. Orang yang agama tidak ada, maka orang jahil ditabalkan sebagai ketua-ketua. Maka apabila para pemimpin yang jahil itu ditanya, lalu mereka memberi ketenangan atau fatwa tanpa berdasarkan ilmu pengetahuan, akhirnya semua mereka itu akan sesat dan menyesatkan orang lain wal iaz billah wadallu wa adallu dia sesat menyesatkan orang lain hari ni kalau tengok fatwa-fatwa yang ada cukup menakutkan kita orang tak kira orang tak ngaji agama pun boleh bercakap tentang agama oi oh, pada pandangan saya tak halal benda ni sebab apa nak halal macam mana ini keperluan manusia dia boleh cakap macam tu walaupun ada dalil daripada Quran dan hadis tapi dia guna otak guna kepala otak dia jadi timbul macam-macam hari -macam ni tak mau pakai hadis lah tak mau pakai macam-macam tak mau pakai yang nak pakainya otak dia yang nak pakai hmm. ini cukup bahaya jadi di sini Allah Subhanahu taala akan angkat balik ilmu ini sebagaimana dalam Al-Quran Al-Quranul Karim di akhir zaman nanti bila manusia rusak Al-Quran akan diangkat minhu bada'a wa ilahi ya'ud Al-Quran ini mari daripada Allah Allah Ta'ala akan angkat balik naik semula kepada Allah Azza wa Jalla Quran sama juga ilmu agama ini. bila sampai satu peringkat manusia ini sudah tak reti apa ketika itu ilmu-ilmu sudah hilang habis zaman kita hari ini Alhamdulillah masih ada lagi ilmu masih ada lagi orang yang belajar masih ada lagi orang yang baca Quran masih ada lagi orang yang mengaji hadis Alhamdulillah ilmu masih wujud tapi satu peringkat orang tak tahu apa ha, nah, ketika itu tak ada pakai dok main sama dia zaman kita hari ini pun main dah ni sudah berlaku dah kepincangan penjangan dalam fatwa yang bercelaru tak tahu apa benda terang-terang haram tak patuh syariah tapi fatwa kata harus kerana apa kerana darurat belilah kita saham-saham main harus lagu ni oh ni harus oh ni harus tak tahu celaru habis masyarakat Allahu Akbar maka bila tidak ada lagi Islam yang berpegang dengan hadis Nabi SAW tak berpegang dengan Quran ketika itu agama ini akan diangkat para ulama'nya mati tinggal orang jahil yang sesat menyesatkan orang lain pengajaran hadis cara Allah menghapuskan ilmu pengetahuan daripada manusia ialah dengan mematikan para ulama' Islam menggalakkan umatnya menuntut ilmu supaya dapat melahirkan ulama yang memberi faedah pada seluruh manusia seluruhnya dalam hal yang berkaitan dengan agama seorang yang mengeluarkan fatwa tanpa merujuk pada ilmu pengetahuan agama akan merusakkan diri dan masyarakat ia juga telah berdusta terhadap Allah Azza wa Jalla yang keempat kurangnya orang yang berilmu pengetahuan agama adalah tanda-tanda hampirnya kiamat yang kelima orang jahil dilarang mengeluarkan fatwa yang berhubung dengan agama kerana perbuatan sebut boleh menyesatkan orang ramai hari ini tak tahu apa orang. sebab itulah keluar macam-macam cerita macam-macam kerenoh dia keluar pandangan-pandangan yang kita tak pernah dengar di zaman ulama-ulama silam tapi zaman kita hari ini sudah wujud, sudah ada sebab manusia tidak takut kepada Allah Azza wa Jalla zaman sudah berakhir hampir dengan kiamat kata orang Insyaallah kita akan sambung lagi perbincangan kita dalam Kitab Alhamdulillahillahi Taala wa Syukrihi kitab memuji Allah dan mensyukuri Allah Azza wa Jalla dalam jalsah kita yang akan datang insyaallah